Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan uh, selamat uh, malam pada semua rakan-rakan uh, yang sedang uh, menonton kami di siaran Coffee with Fame. Pada malam ini uh, kita akan berbual dua orang um, tokoh uh, dan juga aktivis uh, sosial yang akan bercakap tentang uh, tajuk Mak Saya Mengandung ya. Yeah? Dan tajuk ini uh, memang kita pilih untuk um, kita um, advocate ya yeah? ataupun kita educate uh, masyarakat berkaitan apa yang perlu um diambil perhatian dalam um kes-kes ataupun isu-isu uh, sebegini. Baik pada malam ni saya tidak uh, berhasrat untuk uh, bercakap panjang memandangkan kita ada dua orang tokoh yang sangat penting yang akan bercakap tentang tajuk ini. Uh, saya persilakan um tokoh ataupun aktivis yang pertama yang tidak perlu diperkenalkan. Malam ni saya akan gunakan dua kataan eh satu tokoh yang tidak perlu diperkenalkan Satu lagi tokoh yang mesti diperkenalkan ya? Baik, uh, kita perkenalkan tokoh yang pertama yang tidak perlu diperkenalkan lagi Yang tidak asing lagi dalam dunia media sosial dan dunia-dunia kebajikan Saya persilakan saudara Said Azmi um, Selamat datang uh, Said Azmi uh, ni rakan mengadu saya lah tuan-tuan dan perempuan ya? uh, Banyaklah benda yang uh, selalu uh, saya mengadu pada dia uh, Beliau merupakan uh, juga aktivis dalam um, beberapa NGO yang penting uh, yang terkait rapat dengan isu ini adalah Rumah Bunda dan juga uh, Pok Payung dan merupakan ahli farmasi uh, yang bertauliah um, dan saya persilakan tokoh ataupun aktivis yang mesti diperkenalkan pada malam ini iaitu Azmiza Mamai Selamat datang uh, Miza ataupun nama manjanya Mija hmm. Okey, klate. Ya, okay. Uh, masih solo. Uh, merupakan um, uh, guru. Eh, kedua-dua um, eh, solo. Eh. Oh, Azmi pun solo. Okey, merupakan guru um, uh, pendidikan awal kanak-kanak uh, dan se sekarang uh, sedang menyambung um, pelajaran dalam bidang uh, sarjana educational psychology di Universiti Islam Antarabangsa dan juga bergerak aktif bersama tim kids, yeah, ya. Uh, dan beliau merupakan pengurusi yang bergerak uh, cergas dan cerdas di Kelantan saya difahamkan uh, Azmiza dan tim baru sahaja membuka pusat aktiviti kanak-kanak di Bacok. Betul Mijah eh? Ya yeah, ya yeah, di kampung ha, saya. Ah eh? ha. di kampung. Di Bacok kampung. Ah uh, okay. Alright, uh, kita nak mulakan tajuk ini. Uh, tajuk ini um, sebenarnya uh, banyak benda yang yang uh, saya difahamkan uh, expectation daripada Uh, mereka yang ini mendengar ya sesi pada malam ini uh, ramai rakan-rakan telah pun teks saya dengan soalan-soalan sebenarnya jadi memudahkan tugas saya sebagai moderator jadi saya mulakan dengan um, Azmi dulu mi uh, boleh uh, barangkali ni um, kongsikan dengan kita bila bercakap tentang tajuk mak saya mengandung ni apa yang trigger me sebagai aktivis bila dapat maklumat ataupun uh, aduan uh, yang berkaitan dengan mak saya mengandung ni silakan mi apa yang okay. trigger So soalan ni ialah makna dia bila budak tu datang cakap kat kita ke? Ah uh, sama ada budak datang atau parents yang datang. Oh, saya uh, mungkin sebab saya ni lelaki-lelaki kan. So saya akan cakap Tania, nak jadi mak. Yeah, <laughs> <laughs> yeah. honestly okay. itu memang saya punya saya punya modus operandi dia, mungkin ramai tak setuju, mungkin ramai ingat saya dia tidak menggalakkan, dah benda tu dah jadi, mesti ada suratan dia kat situ dan apa tu, dan kita kena lihat masalah di depan I think Fat tahu yang saya ni tak ada perasaan sangat bila kesian-kesian ni saya memang tak kan saya very much tengok case tu pasal kita banyak case hari-hari kan. Jadi bila dia ada satu case tu ada dua perkara sebenarnya. Okeylah yang uh, pada penonton yang lain janganlah teriak tu tahniah macam saya tu. Itu saya boleh buatlah sebab dia dah datang dekat saya. Uh, tapi antara yang benda yang antara yang paling kita uh, bila dia datang kat kita adalah kita kena tanya jadi apa plan dia? Kita tanya plan dia sebab itu je dia tahu. Dan biasanya saya akan tanya ibu bapa Um, apa tu, anak gadis tu sendiri yang mengandung Dan kalau ada boyfriend dia Saya akan tanya boyfriend dia juga Kita akan tanya apa plan dia Sebab akhirnya apa yang kita nak dapat dari sini adalah Penjagaan ibu dan bayi yang baik Okay, kita nak itu Jadi kalau saya fokus pada uh, ibu dan bayi Jadi saya kena fikir dia punya uh, Apa tu uh, apakah dia punya kepentingan untuk diri mereka itu so sebab kita tak nak dia orang lari atau kita tak nak dia tak tahu apa nak jawapan dan dia tak tahu apa pilihan yang ada jadi antara kenapa sebab saya setuju especially ada media malam ni kan so kenapa saya setuju juga dengan topik ni untuk saya berkongsi ialah um, saya juga nak nak, nak bagi tahu bahawa sebab saya bukannya mereka yang ada background um, agama yang kuat dari segi paper, certificate but kita nak kena put in the factor yang Um, dia ada faktor-faktor uh, lain yang kita kena ambil kira Dia bukannya sebab benda yang itu telah dituliskan Itulah cara dia It's very not black and white Dia very grey Bila uh, datang uh, Mak saya mengandung Atau uh, dah berapa hari tak datang Bulan Atau tak tahu pun macam mana boleh mengandung Dan sebagainya We actually have to acknowledge Yang orang itu depan kita Dan kita, kita mesti tanya khabar dia dulu ha, Itu okay, cara saya Terima lah. kasih Baik, just nak cakap one of the things why I rasa uh, Studio full Studio Film malam ini memang saya amat suka sebab I know dan rugi siapa yang tak menonton sebab uh, kita nak membincangkan benda yang luar lagi daripada skop yang biasa yang anda boleh Google. So itu yang I, buatkan saya memang agak berminatlah untuk sini because we are not going to talk about benda yang standard saja. We're going to talk about mm. semua benda yang anda nak tanya, rugi kalau tak tanya within one hour untuk dapatkan maklumat Realistik sebenarnya kat luar sana. Okay, sorry okay. back to you. Okay, it's okay. Thank you Mi. Sebenarnya uh, nak kata tak ada sijil agama tu tak betul Mi. Ni kan budak mahat. Uh, jadi uh, <laughs> banyak jugalah ilmu-ilmu uh, agama syariah tu yang ada pada insya Allah boleh bantu masyarakat dengan cukup baik. Nah, sekarang pun sudah berjalan. Okay, pinjam uh, di Kelantan, ya, um, Uh, mungkin barangkali kita fokus Mija ini sebab Mija banyak bergerak di Kelantan dan uh, bila bercakap tentang isu mak saya mengandung ini um, barangkali Mija boleh kongsikan dengan kita kes-kes yang uh, pernah Mija kendalikan juga um, bila khususnya uh, yang kes-kes yang melibatkan rogol bawah umur dan sebagainya yang kemudiannya mengandung. Eh. Um, Mija okey boleh dengar? Eh? Dia okay. dia putus-putus sikit Kak Fat. Tapi dia yang putus. saya dapat okay. tangkap daripada Kak Fat tadi saya, saya boleh dengar. Aa, okay. yang Kak Fat soalan Kak Fat tadi putus ke putus sikit. Ah okey cuma barangkali Mija boleh kongsikan dengan kita uh, memandangkan Mija banyak. Um, okey yang laksanakan. yang saya tangkap tadi uh, Kak Fat tanya pengalaman saya lah kan yeah, uh, di di Kelate uh, okay. dalam mulakan. Okay. Ya betul. Apabila berdepan dengan isu mak saya mengandung, apakah agaknya halangan utama apabila Mijas um, ni mengendalikan kes-kes begini. Uh, Jauh kelata okay. ni punya. Uh, kalau, oh. kalau kes yang rogol... <laughs> okay, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Uh, pertama sekali saya minta maaf kalau uh, banyak yang saya tak tahu lah. Uh, kiranya saya yang paling junior lah dalam ni dan baru bermula sebenarnya. Kalau ikut uh, pengalamannya uh, 10 tahun lepas saya pengurus rumah perlindungan eh. Uh, uh, berehat. uh, kemudian baru balik semula lah dalam bidang ni disebabkan oleh uh, kita tengok keadaan di Kelantan ni agak crucial ini, ini pandangan peribadi saya lah agak crucial tapi sebenarnya um, ikut kepada uh, pendapat, uh, bukan pendapat, kenyataan daripada Ketua Polis uh, Kelantan sendiri pun uh, kes yang melibatkan jenayah uh, seksual kanak-kanak ni uh, menunjukkan peningkatan lah pada tahun 2020 berbanding 20, uh, 20, uh, 2019 ya. Eh. Okey, So uh, antara kes yang saya handle bila melibatkan kanak-kanak ini um, uh, kita bercakap tentang PKP lah kan sebab saya bermula uh, masa masa uh, keadaan PKP ni ataupun masa pandemik COVID ni. So banyak kesnya uh, berlaku semasa tempoh pandemik itulah bila anak-anak uh, duduk di rumah tak pergi sekolah dan mereka terdedah mereka berada dalam rumah yang krem tu mereka tidak boleh mengadu pada sesiapa ataupun Uh, kes yang saya handle ni ibunya terpaksa bekerja dan duduk di rumah kan So waktu itulah uh, ahli pemangsa uh, ataupun ahli keluarga yang ambil kesempatan Jadi uh, uh, antara cabaran dia adalah uh, cabaran keluarga tu sendirilah Bagaimana mak yang tahu uh, anaknya mengadu Mula-mula uh, dia tengok uh, keadaan, uh, keadaan emosi anak dia tak betul Tiba-tiba kata cerailah dengan ayah tu kan So macam dia macam terkejut kenapa suruh bercerai kan Uh, jadi uh, tapi dia tak boleh tanya terus sebab anak pun bagi tahu sikit-sikit sikit dia sebab benda tu melibatkan aib dia dan uh, dia memerlukan masa untuk cerita kan jadi uh, bila kemudian dia tahu masalah uh, apa yang berlaku ada cubaan-cubaan dan emak tu sendiri uh, dia dalam keadaan Perlukah dia buat report uh, dia dalam keadaan yang uh, memerlukan kekuatan uh, di sinilah peranan uh, maknanya peranan uh, seorang kita panggil aktivis lah ya, uh, seorang aktivis lah untuk bersama dengan uh, uh, keluarga ini untuk orang kata mendampingi mereka dan uh, memberi tahu mereka proses-proses yang akan berlaku andai mereka buat report polis. Eh? Sebab kebanyakan kes, terutama uh, di kawasan luar bandar ni, mereka lebih kepada bila pergi report polis tu, uh, mereka membayangkan habislah sudahlah satu kampung tahu kan, habislah semua orang tahulah dia terlibat semua kan. Jadi uh, itu antara kebimbangan dia. Dia takut kalau dari polis satu kampung tahu anak dia uh, membesar dalam keadaan aib. Okey. Uh, dan satu lagi, satu lagi ini saya rasa uh, beberapa kes yang saya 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 jumpa pun uh, uh, bila kita buat sesi uh, diskusi tu kan, mula-mula uh, mereka tanya saya uh, anak saya ni uh, kena berdiri dekat mahkamah ke? Dalam mahkamah ke? Dia tanya gitu. So maksudnya mereka ni bila melihat sesi mahkamah dalam drama tu kan Kan dalam drama tu uh, selalunya sesi soal jawab perbicaraan dalam mahkamah tu kan uh, Dalam drama dalam kandang kan. Dalam kandang tertuduh, kandang saksi kan So mereka melihat benda-benda uh, begini dalam drama. So itu yang mereka set dalam kepala Kalau pergi ke polis, jadi kes, masuk mahkamah Ramai yang tahu, Wah, maksudnya anak-anak ber, uh, harus berdepan dengan keadaan emosi yang tak okey, dalam keadaan takut, berdiri dalam kandang saksi, uh, gitu. So di sinilah saya menerangkan kepada mereka, okey kita ada uh, di Malaysia kita ada akta khusus untuk kanak-kanak. Saya terangkan uh, dan uh, bila anak-anak di, berada di mahkamah mereka ada, akan dilindungi. Kalau di Kelantan ni uh, mereka akan ada bilik saksi lah. Kalau untuk uh, kes uh, mangsa, kanak-kanak uh, sebagai mangsa. Kalau kanak-kanak uh, sebagai uh, pelaku tu, uh, kita penama. Um, mereka ada mahkamah uh, kanak-kanak mahkamah khusus kan. Okay. So itu antara cabaran dia yang awal lah. Bila tahu je kes, uh, kita pergi uh, berjumpa dengan keluarga dan kerunsungan-kerunsungan uh, keluarga itu yang perlu kita kita apa ya, kita rungkaikan. Uh, untuk mereka dan juga kita uh, tunjukkan jalan pada mereka dan sentiasa bersama mereka untuk melalui proses-proses seterusnya. -proses hmm. Tapi awal-awal lagi right. saya dah pesan lah, saya kata once dah report uh, proses dia sangat panjang dan dan melelahkan. Okay, okay. alright. Terima kasih uh, Mija. Macam macam jauh sangat Mija ya, di Kelantan saja tapi dia punya apa tu, pergerakan internet kita ni memang mencabar sungguh lah. Inilah cabaran-cabarannya. Okay Mi, Uh, Mija ada sebut tentang aib ya eh. uh, aib um dan juga stigma ni aib dah, dah, dalam dan stigma dalam masyarakat ni memang besarlah ya eh. dan ini antara cabaran uh, sebagai seorang um muslim barangkali juga yang bercakap sebenarnya semua pun semua semua bangsa um, melalui proses aib ini ya eh. cuma barangkali ni boleh kongsi dengan kita um sebenarnya siapa yang lebih banyak approach you ni uh, in terms of uh, bila ada isu mak saya mengandung ini Uh, is it parents atau gadis itu sendiri ataupun teman lelaki gadis itu sendiri uh, ataupun um, ahli-ahli komuniti -ahli yang lain yang datang kepada you yang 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 um, approach you untuk isu mak saya mengandung ini. Oh biasanya biasanya mak mak ayah lah. Uh, biasanya mak ayah dan I think because dia orang nampak kita punya post ni sebagai penasihat mahkamah kan jadi dia dia fikirkan bahawa uh, ia akan melibatkan court macam yang Mijah cakap tadilah lah tapi terus terang um, untuk saya lah, uh, walaupun mak bapak tu makna dia kita akan tanyalah dia dah berbual dengan anak ke tidak dulu dan sama ada dia dah bincang dengan anak apa yang dia nak buat ke tidak. Saya tidak mempunyai, uh, ni kekurangan saya lah, saya tak berapa kisah sangat macam uh, kecuali kalau dia, dia kalau rogol macam um, Paksaan tu kan Kalau paksaan rugul tu uh, Bukan suka sama suka Biasanya dia orang akan direct Bagi polis Itu tak ada masalah sangat Itu pun kita semua akan nampak kan Dia tak ada nak senyap-senyap Now Kalau mm -hmm. dia atas pagar Adalah kalau dia berlaku Among ahli keluarga kan Macam Subah mahram tu Dia akan berlaku atas pagar Sama mm -hmm. dia report tak report Tapi kalau dia suka sama suka ah, Parents tu akan datang dengan kita I think most yang datang dengan saya pun um, Dia nak tanya dari segi Perlu kahwin ke tidak Atau perlu report ke tidak dan uh, juga masa depan anak tu macam mana uh, dan kerisauan dari segi undang-undang jadi bila kita buat apa-apa pun sebenarnya report tu datang daripada budak perempuan tu sendiri kan jadi bila report tu datang daripada budak tu sendiri dia kena tahu apa yang dia nak reportkan kalaulah dia suka sama suka dan dia nak jaga lelaki itu dan lelaki itu adalah sebaya kurang jurang umur 5 tahun okay? kecuali uh, kurang jurang umur 5 tahun Uh, dia kadang-kadang ada pilihan dia Untuk berbohong Kata tak tahu Tak ingat Tak tahu siapa punya Tak tahu bapak dia siapa Dia akan buat macam tu Itu normal Okay Dan saya rasa kita tak payah Nak terperanjat sangat lah Sebab apa yang dia nak buat Sebab aim saya adalah Untuk melindungi dia Dan bayi Jadi Kalau dia tak nak cakap pun Macam mana dekat laporan polis Maknanya dia polis Tak boleh buat siasatan Sebab dia tak tahu Yang mana satu ke apa ke. Dia sanggup lah Menanggung semua beban Malu dan sebagainya tu Dan itulah jadinya Jadi um, Untuk saya Bila kita cakap kat bab ni uh, pasal parents yang datang ke, anak tu datang ke saya memang nak tahu dulu, nak buat report ke tak nak buat report ke, tidak. Report memang kena buat lah kalau bawah 16 dan banyak orang tak faham yang bawah 16 ni. Dia tak faham dia waktu bersalin tu 16 ke belum 16 ke, dia waktu bersama tu tolak 8 okay. bulan okay. ke macam mana, macam mana kita nak terangkan macam mana uh, kita nak terangkan report tu penting ni apa yang menyebabkan sebab uh, kebanyakan uh, uh, kita lihat garis-garis uh, ni ramai juga yang tak buat report sebenarnya ataupun buat report lambat ya yeah? uh, jadi sebenarnya okay, apa okay. yang yang sebenarnya yang um, mewajarkan mereka membuat uh, report macam ni sebut tadi report hmm. tu sangat penting tak tahulah saya sebab bukan dah kata tak tahu tu tak tahulah saya nak cakap Fad sama ada report apa yang penting dulu Okay, sebab macam, okay, dia ada banyak jenis report yang ada kan Kalau nak masuk rumah perlindungan, dia report, report jagaan Okay, kalau kita kata report dari segi nak cakap siapa yang buat tu kan So, kalau dia memang bawah 16, dia automatically dia akan jadi buat report kan Tapi, kalau kita tak ada menyediakan anak itu atau ibu bapa tentang report apa yang dia kena buat Apa yang jadi dalam report itu, dia tak tahu Jadi, uh, biasanya saya saya memang akan cakap juga Kalau dia bawah 16, buatlah report sebab itu dari segi undang-undang dan protection dia sebagai seorang kanak-kanak Okay, dan dia dikira rogol. Okay, tapi kalau lah macam kes yang saya ada sekarang ni memang saya rasa saya paksa dia tengok ni, saya cakap, saya nak cakap dia kata dia tak nak report. Dia, dia macam mana untuk tidak reportkan lelaki itu. So, saya kata okay. you kena buat police report tapi kalau you tak nak mention lelaki itu, itu memang you punya masalah sendiri yang you tak nak buat dan tak apa, faham tak? Dan sebab bagi penasihat mahkamah, kami akan lihat kanak-kanak lelaki ni yang mana yang telah diberi nama untuk dijatuhkan perintah kan jadi um, tapi dia orang baik-baik sebenarnya dia suka sama suka kan lepas tu uh, itu yang kita kena fahamkan so banyak orang kata dia nak uh, orang itu bertanggungjawab itulah ayat-ayat lah yang mana-mana aktivis atau mana-mana yang peka pada kanak-kanak nak kena tu bila dia kata tanggungjawab jadi def, define kan tanggungjawab tu maksud dia apa Wajib kahwin ke okey jadi uh, define kan juga kalau dia kata uh, dia dah buat salah nak masuk penjara dia kalau cakap terang-terang kata nak masuk penjara nak Hukumkan uh, Budak tu Pun tak salah sebenarnya Sebab termaktadan undang-undang Bahawa 16 tu salah Jadi dia tetap Dia akan buat report Dia akan bagi nama Dan mereka akan kena Kena lalui lah semua tu Tapi Saya selalu bincang dulu Sebelum buat report ni Memang kita cerita dulu Report ni nak buat apa Sebenarnya Apa yang kita nak Daripada report ni ha, Jadi uh, Itu yang pentingnya Buat report lah Sebab dia akan menentukan Keadilan Bagi pihak Dua-dua Tapi saya nak cakap sini ya Jangan percaya pada janji mulut Macam Oh tak payahlah buat report. Saya akan menjaga dan membiayai yes. semua. Ah itu antara janji-janji biasa. Okey. Alright. Tak pernah berlaku eh. <laughs> Alright. Kita akan kembali kepada a um, Said Azmi selepas ini. Amija. Uh, ini biasa alasan biasa lah yang kita <laughs> kita, kita dapat um, dalam bila mak saya mengandung ini iaitu jawapan paling mudah kahwin. Ya, yeah? uh, kahwin ya. Yeah? Uh, selain daripada menutup air, untuk menyelamatkan mm -hmm. semua pihak dan juga untuk uh, masa depan uh, anak dalam keadaan Ya, uh, jadi mungkin barangkali Mija boleh berkongsi dengan kita pandangan Mija tentang isu uh, mak saya mengandung dan juga anjuran perkahwinan ini apabila dalam konteks hmm. mak saya mengandung Internet saya yang tak okey Tak okey? Dapat tak soalannya? Internet saya yang tak okey Minca dengar tak Kak empat punya soalan? Kita kita masih bersama Minca. Internet Mijia. Mijia saya Mijia tak okey tadi kita. disconnect. Okey. Ya. Yeah. Okey. Sekarang dengar. Sekarang dengar. Okey, dengar. Okey, soalannya Mija. Okey, soalan soalan Kak Fat tadi apa? Soalannya ialah mm. Apa pandangan minja bila dalam konteks mak saya mengandung ini dan uh, anjuran perkahwinan ya uh -huh. uh, di diarahkan ataupun diminta berkahwin uh -huh. bila mak saya mengandung ini apa pandangan minja Okey <laughs> dia kalau um, dia tentang uh, persediaan okey ginilah ginilah okey untuk kes yang uh, melibatkan mengandung Kanak-kanak uh, uh, lah eh. Kita fokus kepada kanak-kanak uh, Ada satu kes uh, Bila uh, kak opat kata um, Mak saya mengandung Sebenarnya saya melihat benda tu uh, Sebagai seorang budak yang uh, dia, dia well known lah dia, dia tahu, bukan well known Dia tahu uh, uh, tentang diri dia Maksudnya budak tu memang uh, tahu Akses maklumat dia semua Dia tahu cari sendiri maklumat tu lah Kan So, um, kalau Anjuran tetap berkahwin, memang totally memang saya tak setujulah Satu disebabkan oleh uh, uh, kalau uh, berkahwin untuk menutup angin itu uh, uh, Itu saya rasa um, uh, perlu didiskusikan lagi lah sesama keluarga kan Tapi macam uh, Tuan Syed kata tadi, mungkin ada setengah, sesetengah bagi sesetengah keluarga Itu adalah solusi yang terbaik, jadi dia kita tidak boleh pukul rata uh, Solusi yang sama untuk semua kes jadi kita harus melihat kepada satu-satu kes kan. Okey, uh, untuk kes yang saya uh, uruskan hari itu memang uh, ini kes kes rogol eh. Ini kes rogol. Uh, maksudnya tak adalah kata mak saya mengandung tapi ini mak sendiri yang tangkap dia mengandung sebab dia tak tahu dia mengandung. Okey, sebab dia sendiri pun tak tahu uh, itu adalah uh, kes uh, orang tu buat pada dia, dia uh, itu adalah kategori rogol ke tak. Ha, dia tak tahu apa yang berlaku pada dia. Ha, ni. Di kampung ni, situasi, situasi di kampung ni. Okey, jadi um, bila uh, keluarga uh, yang uh, bersalah itu uh, yang pelaku itu uh, menawarkan solusi okey tutup, tutup kes uh, kita kawinkan jadi benda tu bila kami diskusikan balik uh, saya tanya saya, selalunya saya akan tanya balik kepada mangsa itulah pada anak tu nak kahwin ke tak saya tanya dia nak kahwin ke setuju ke dengan cadangan ni sebab yang penting dalam kes-kes begini adalah apa pandangan anak tu sendiri apa yang anak tu mahu kan Kemudian barulah a uh, kita akan tanya juga keluarga apa yang keluarga mahu. Jadi uh, bila saya tanya anak uh, uh, dia terus menangis. So maksudnya uh, kita tidak boleh memaksa dia berkahwin bila bila berada dalam kes begini kan. Tambah-tambah uh, bila dia melibatkan rogol dan uh, dia sendiri pun tak tahu dia mengandung. So uh, untuk uh, soalan yang uh, setuju ke tak kahwin untuk kes uh, mengandung ni uh, memang kita harus melihat satu demi satulah uh, setiap kes itu bagaimana dan kita harus tanya pendapat uh, anak tu sendiri juga macam mana right terima kasih meja mi ada satu soalan yang kita terima nak reverse sikit, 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 sikit ni sikit. kalau uh, kalau kalau tajuk uh, kita adalah mak saya mengandung kita nak reverse sikit apa yang um, perlu uh, barangkali uh, kita lihat kalau mak saya mengandung anak orang oh okay itu yang paling this oh, is for the boy this is for the boys, okay. <laughs> so, this is for the boys. So apa sebelum kita pergi pada soalan-soalan ramai banyak sungguh soalan dan penonton bersama kita pun uh, yang uh, yang online bersama kita ni uh, lebih kurang 200 lebih ni ya. Eh. Uh, jadi barangkali uh, soalan ni uh, bila kita reverse sikit uh, sangat penting. Sekarang selalunya bila bercakap tentang isu ni uh, ia memang memang fokus kepada gadis sahaja. So kali ni kita tukar sikit mak saya mengandung kanan orang apa nak buat? Okay hmm. jadi bila uh, first kali kita kena uh, untuk lelaki-lelaki ni kan. First dia nak kena tahu umur tu, umur perempuan tu. okay itu memang standard sebab uh, apa tu that, itu dalam satu tanya umur. Dan bila tanya umur tak boleh tahu berapa umur dia tu. Oh 16 kot bukan 16 kot tak boleh. Dia kalau betul-betul say, saya akan selalu tanya birthday dia lagi. Jadi kalau dia dah dapat tahu bagi tahu birthday tu makna dia dia adalah rapatnya tu adalah kat situ. Sebab at least birthday Budak, budak perempuan tu pun dia kenal. Okay number one. Number two, um, apa tu jadi um apa um, apa masalahnya? Ah, saya memang terus macam tu je. Okay so, okay, apa, problem, problem, dia? Dia kata dia dah mengandungkan anak orang. Okay betul ke awak punya ke? Lepas tu dia akan mengaku lah dia kata ya yeah, dia punya. Jadi dia tak tahu apa nak buat sekarang. Okay jadi kita uh, kita akan cakap lah dari segi undang-undang tu kita kena sebut lah bawah 16 atau 16 apa jadi. Uh, kemudian hmm. macam mana dapat tahu semua-semua tu dan sama ada mak bapak lelaki tu dah tahu ke belum? Okay, jadi kalau mak bapak lelaki tu belum tahu, yang tu nak kena buat dulu. Okay, jadi um, itu dia tak boleh, dia tak boleh panggil kawan-kawan, panggil tu semua, tu tak boleh jalan. Sebab in the end, diorang semua belah. Okay, yang akan bersama dengan kanak-kanak lelaki ni, dengan perempuan ni, hanyalah mak bapak diorang atau abang kakak diorang. Okay. Jadi kita akan minta dia kata macam kita akan minta dulu dia dia untuk panggil uh, mak bapak dia untuk dia bagi tahu Dan yang tu kita kena monitor betul-betul. Kalau benda tu orang tu jauh lagilah saya kena tengok dulu kat mana dia hari ni macam mana besok macam mana. Sebab mereka masih kanak-kanak kebanyakan yang lelaki ni. So kalau dia kanak-kanak dia mungkin juga buat benda-benda lain yang di luar kawal yang kita tak mahu. Okay. So uh, agak biasa jugalah tahun lepas Pat, kalau lelaki-lelaki yang buat tu yang yang telefon tu tahun lepas tu agak ramai lah yang lelaki-lelaki tu Yang saya rasa ada kejayaan dari segi advokasi lah untuk menunjukkan uh, Anda tu bertanggungjawab ke apalah Hmm. Jadi maknanya ada sebenarnya lelaki-lelaki yang cuba untuk mendapatkan uh, Maklumat dan bantuan apabila uh, termengandungkan anak orang betul ini ya eh? Ya betul. Sebenarnya dia orang risau macam I think dia orang risau pasal jelai itu untuk diri dia Tapi kalau betul-betul sayang tu Betul-betul sayang tu dia orang akan lebih nak tanya pasal Mana nak pergi, apa nak buat, you know macam Ada, uh, tak? ada, tak, yang, macam uh, macam ada tak yang barangkali um, terfikir dan uh, concern tentang nasab anak ni Sebab biasanya bila kita bercakap tentang Termengandungkan anak orang ataupun mak saya mengandung ini yang terkesan dalam masyarakat adalah soal nasab anak ini. Ada tak yang merasakan uh, kepentingan untuk bersama dengan pasangan itu kerana anak ini? Tak, uh, okay. Jadi word nasab tu memang tak pernah lah dia orang sebut. Okay. Agaknya dia orang tak tahu apa makna dia tu. Dia tak fikir pun semua tu lagi. Tapi um, saya selalu dapati yang macam umur 17 kan. 17 ni nak naik 18 ni dia ada acah-acah macam dia rasa dia nak kerja nak kahwin dia ada lah dan point tu saya tak kira saya tak tak layan sangat sebenarnya Tapi dia berbual tu Sekadar untuk dia bertenang Faham tak? Sebab kita nak kena Dia bertenang dulu Baru kita boleh faham Apa tindak selanjutnya ha, Macam itulah Jadi Dan Kita pun nak kena Selamatkan yang lelaki ni Daripada kena pukul ke Apa dengan Belah keluar ke Aha. Perempuan. Ha, Sebab ha, Itu penting Itu yang saya selalu Minta tolong sangat Yang tu yang paling penting Yang tu Macam dia, dah mengaku ni pun dah kira cukup bagus kan? Dia cuma nak tahu Nak mana Tapi mereka cubalah Kalau nak kata bertahun Waktu dia cubalah nak bawa pergi rumah-rumah ke apa ke macam tu ah tu jangan dicobalah. Okey, alright. Okay, Dan tu oh, ada suka tak tambah? Satu lagi, jar tak ada langsung yang datang dengan saya untuk minta um, keguguran, pengguguran. Tak ada. Ha. Hmm, tak itu, ada. Itu, Kalau itu yang lelaki itu sangat sangat, ada. sangat sangat baik uh, Bagi bagi like lah Actually yang lelaki tak ada. Actually yang minta pengguguran ni biasanya lebih berumur. Okay kalau bagi saya untuk topik kita malam ni boleh tak kalau kita kita naikkan sikit 25 tahun ke bawah kan so untuk 25 tahun ke bawah pun tak tak ada tak ada yang datang kat saya nak cakap pasal pengguguran okay. dia orang nak cakap pasal planning tu uh, tapi atas-atas atas sikit tu 29 32 tu ah uh, tu lain lain lah hmm. Okay alright uh, minja masih bersama kita Ya, yeah, dia saya minta maaf okay, line right, saya okay. problem Tak apa, jadi tutup video tak apa Mija, supaya line yeah. lebih clear uh, Mija, kita dah nak uh, mulakan soalan daripada um rakan-rakan kita yang bersama dengan kita daripada awal ini. Nampaknya soalan uh, very difficult question Azmi um and lepas ni uh, saya bagi pada Mija dulu. Soalan Mija, um ada dua ada soalan yang sangat uh, penting. Um bertanyakan tentang risiko um Kelahiran ya wanita yang lahirkan anak di bawah umur ini Dan um, dua kali ganda lah disebut sini sebagai berdepan dengan uh, risiko maut Dan juga isu-isu uh, kesihatan -isu yang lain Jadi soalan um, sedara ataupun sedari kita ni kepada Azmiza Apakah jalan terbaik untuk aktivis di lapangan untuk monitor Ataupun uh, monitor identified cases Dan juga jalan terbaik untuk yakinkan mangsa perempuan pemandiri ini uh, Untuk uh, bersalin di hospital Hijau? Okey, okey, okey. Uh, untuk kelahiran, dia tidak, okey untuk soalan itu untuk meyakinkan mangsa bersalin di hospital. Uh, saya rasa saya tahu siapa yang tanya soalan ni, soalan yang sama dia bagi pada saya juga tapi saya tanya dia semula uh, kenapa bermasalah untuk bersalin di hospital kerana kalau dia melibatkan kes um, uh, sudah berkahwin itu sepatutnya tiada masalah lah. Uh, selalunya yang uh, bermasalah untuk pergi ke hospital bukan disebabkan oleh dia takut Uh, untuk apa, disebabkan keadaan fizikal dia Dan dia takut untuk uh, uh, Sorry uh, Dia takut disebabkan dia mahu menyembunyikan Kehamilan dia okay. Jadi kalau once kita dah tahu Tapi kebanyakan kes yang takut Ini memang kita tak tahu pun sebab dia memang Nak sembunyikan kelahiran tu kan Jadi um, uh, Once kita dah tahu mereka uh, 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 Mengandung Dan perlu melahirkan Kanak-kanak ni dalam keadaan sembunyi tu, memang kita harus uh, meyakinkan dia untuk uh, membuat kelahiran uh, di, di, di hospital lah. Di hospital. Uh, kalau kes yang um, di rumah perlindungan selalunya yang dulu, uh, yang saya depan ni memang, um, uh, um, macam mana ya, uh, kalau... Cuma mereka takut ke hospital government kan Dia antara dua pilihan waktu tu Hospital government ataupun hospital swasta kan Cuma hospital swasta ni dia lebih mahal lah kan Sebab, Tapi yang penting kita nak selamatkan Anak-anak uh, tu uh, Yang mengandung itu Masih lagi kanak-kanak uh, Melahirkan dalam keadaan yang selamat Jadi dia optionnya itulah duanya Yang kita harus beri kepada mereka uh, Swasta yeah. ataupun kerajaan Nak tak nak tak boleh saya yakin. tambah tak boleh Sekejap tambah. Mi ha, Sekejap, sebelum, ha, ha. sebelum tambah kami, uh, saya uh, nak kongsikan dengan uh, para pelontos klien. Um, uh, uh, banyak sebenarnya kes yang dirujuk oleh uh, kedua aktivis pada malam ini adalah kes-kes yang uh, real yang mereka sedang sama ada macam saya Aziz seperti ini sedang di hadapan dia dan Azmiza melalui pengalaman-pengalaman dan juga soalan-soalan ini nampaknya uh, aktivis boleh terus kenal pasti. Ya? Ini menunjukkan bahawa inilah di tahap profesionalism dan juga attachment mereka dengan masyarakat. Okey, mi, sambung. Sebelum kita bagi soalan daripada uh, awam untuk azmi. Okay, jadi um, uh, okay. kenapa orang takut nak pergi ke hospital? So saya faham kalau uh, apa tu Sidik tanya soalan tu, dia nak tanya kenapa macam mana kita nak promote orang nak pergi bersalin dekat hospital kerajaan kan? Okay, apa yang dia orang takut? First dia orang takut kena bagi tahu ibu bapa atau waris. Second hmm. dia orang mm. takut majlis agama datang serang. Third dia orang takut JKM ambil baby tu. Okay, mm. uh, jadi uh, ini semua adalah mitos-mitos lah sebenarnya. So, yang paling dia orang takut adalah mak bapa uh, kena bagi itu mak bapak. Sebab kalau swasta tu tak. Okey? Tapi saya nak cakap kat sini lah. Bila saya lah kan bila dia orang nak kata tak nak juga tak nak juga. So saya buat macam ni. Kalau kau mati terkankan kat situ mak bapak kau tak tahu dia. kau akan menyesal. Kepada kawan-kawan yang bawa nak pergilah doktor dekat celah-celah beda mana entah dekat lorong-lorong mana yeah. kalau yeah. dia bersebelin, ninggal. Kau nak bertanggungjawab tak? Ah, ha, sebab risiko tu ada bersalin ada risiko dia. Jadi kita push kat situ. Kalau uh, Sidik tadi tanya macam mana kan nak advocate supaya kita bersalin kat hospital kerajaan kan. So itu antara benda-benda yang kita cakap. Lagi satu kan dia punya pusat pengumpulan darah dia cukup, bekalan darah dia cukup, specialist dia semua ada, bayaran dia murah dan kenapa kena bagi tahu mak papa? Yang ni pun kadang-kadang ada NGO dan women's group yang memang kata tak boleh, tak payah. Dan sebenarnya bukan kadang-kadang aja setengah hospital punya polisi sampai umur 35, 39 yeah. pun dia orang nak ibu bapa dan waris. Okay yes, dulu mak pak, sekarang ada waris. Sebab apa? Bila an, bila dia dah bersalin dan dia nak pulang, doktor nak pastikan dia ada rumah nak pulang, ada tempat nak jaga pantang, ada tempat nak jaga baby. Tu pasal kita kena push untuk pergi hospital kerajaan sebab mereka dah buat semua ni tersusun untuk uh, kesihatan ibu dan bayi. Jadi tolong push ke sana juga. Kalau swasta dia kata bayar mahal dan sebagainya, dia dah tak datang dah kak kita. Dia dah pergi dah terus dah buat macam semua Mereka. tu. Tapi kenapa advocate, especially lelaki-lelaki kena push pasal bersalin kat ke hospital kerajaan ni disebabkan semua yang baru saya sebutkan tadi. Okay? Okay, alright. Terima kasih hasbih itu uh, a konsen yang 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 sangat penting ya uh, dan bahasa itu sangat penting ya jadi bila dengar uh, saya azmi sebut bahasa, uh, dalam bentuk bahasa-bahasa begitu uh, itu adalah bahasa yang biasa beliau gunakan ya uh, bila berdepan dengan setiap case jadi uh, saya juga nak mengucapkan terima kasih kepada salah seorang um, penonton kita yang menyebut bahawa beliau berumur 19 tahun dan di sisi topik terima kasih kerana bersama kami Hai uh, hi Julie, ya. Yeah. Hai Hi Julie. Okay, terima kasih Julie kerana menonton siaran ini dan ini sangat penting untuk advokasi Julie dan semua rakan-rakan. Okay, we move uh, kita teruskan dengan soalan yang susah ini. Memang soalan susah untuk si Azim lah. Senang cerita. Uh, kenapa akta kanak-kanak 2001 tidak deterrence untuk isu perkahwinan um, minor ataupun perkahwinan bawah umur dan um, dia juga merujuk kepada Uh, soalan yang terkait rapat dengan SDG ya isu perkahwinan minor di Malaysia seolah-olah di wow campurization oleh government sendiri yang enable uh, sti, uh, apa ni SCR SCR tidak langsung secara tidak langsung perkahwinan bawah umur ni bahasa uh, apa tu pendek-pendek uh, ni minta maaf lah ya uh, makcik Fad ni memang susah nak baca Okey, di dalam matlamat SDG. Okey, jadi um, Soalan dia, apa yang perlu kita buat untuk meyakinkan kerajaan bahawa this is the way forward maknanya untuk melawan isu-isu uh, yang berkaitan dengan um, perkahwinan bawah umur dan juga amalan-amalan lain ada disebutlah FGM dan sebagainya tapi kita nak tumpukan dalam kes ini barangkali hari ini fokus kita adalah mungkin terkait rapat dengan perkahwinan bawah umur ini uh, secara tidak langsung ni. Silakan. Soalan ni agak panjang sikit lah kan um, Seolah-olah isu perkahwinan bawah umur ni Susahlah nak cari relation dengan bab ni Sebab uh, saya antara advocate yang tidak menggalakkan uh, Remaja terlanjur untuk memilih perkahwinan Sebagai jalan solusi pertama So okay, kita bila fokus ni, jalan fokus jalan fokus tu. Apa dia? Ah, kita, fokus, kita fokus yang itu, yang, yang you sebut tu <laughs> Okay, jadi uh, kenapa saya tak tak pergi ke sana Sebab tak ada kita perlukan satu ruang tau untuk educate yang diorang punya potensi tu lebih besar jadi setiap anak gadis ini kan bila dia kanak-kanak ke atau dia sudah 18 atau 19 pun kadang-kadang kan bila borak dengan dia dan duduk di rumah perlindungan atau kita berborak kat luar dia duduk kat rumah pun sebab sekarang covid saya galakkan siapa dapat duduk kat rumah duduk kat rumah kan tapi kita monitor dari jauh dia punya potensi dan cita-cita tu ada dan um, saya apa tu dan sebenarnya kalaulah ada banyak masa untuk duduk dan bercakap mengenai achieving your highest potential tu untuk setiap ibu-ibu itu itu yang terbaik dan itu yang memang kita nak tekankan tapi dari segi polisi dan SDG yang macam mana orang nak kata kenapa kita tak buat satu undang-undang ni sebab yang tu Fadlina boleh jawab sebab perkahwinan bukannya a federal issue Perkahwinan adalah di bawah syariah ah, Dan sivil aja yang uh, pergi ke sana Tapi sivil punya adalah lebih protected Berbandingkan dengan syariah punya Jadi uh, tu pasal Apa yang kita buat Ialah kita melihat bahawa Kadang-kadang mempunyai potensi Atau mereka yang remaja luar nikah Yang tidak bersedia lagi untuk berkahwin Yang tak tahu berkahwinan tu apa takrifan dia Untuk tunjukkan bahawa Jangan tengok hidup sama, -sama tu yang dia nak target Tapi cuba tengok diri dia sendiri Yang mempunyai potensi yang boleh pergi lebih jauh Of course, saya pun tak menggalakkan pengangkatan. So you have to understand lah. Saya antara orang yang no, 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 no. Selagi you nak jaga baby you, you jaga kan. Jadi dia ada dua benda. Highest potential, jadi mak kan. Tapi tak kahwin. It's because is having a baby is also a great motivation factor. Bila orang tanya saya kan, kenapa tak kahwin lagi ke apa ke macam tu? Okay, saya malas nak jawab sini. Tapi bila orang tanya saya, apakah pendapat saya pasal institusi kekeluargaan dan perkahwinan, is one of the reason why you thrive jadi a better person. Is also one of the reason menjaga sahsia diri menjadi seorang yang lebih beradab dan lebih baik. Jadi model insan yang bagus kebanyakan yang saya tengok yang memang mula bercita-cita untuk memulakan perkahwinan dan berkeluarga so sama juga dengan anak-anak gadis ni even the boys the boys kalau datang kat saya kata nak kahwin ke tak kahwin so kita tengok mampu ke tak mampu faham tak kahwin tu apa boleh tak I minta mean, postpone 6 bulan aja. normally saya I minta mean, postpone 6 bulan setahun untuk you actually know what you want how you see perkahwinan tu apa definekan dekat saya perkahwinan macam mana you nak and modul-modul yang bukan saya guna modul tapi yang saya pinjam untuk kita mulakan perbualan pasal highest potential dan juga apa maksud perkahwinan unfortunately I lagi suka the way yang disusun oleh pihak-pihak gereja unfortunately but it's not about that it's about a way of life yang dia boleh nampak sebab mereka lebih lebih dia lagi mendalam dari segi preparation of material Okay, uh, jadi uh, so kita guna itu untuk ditanya-tanyakan habit merokok, suka balik pukul berapa, mengetih ke, mengopi ke so benda-benda macam tu yang menyebabkan boleh berubah satu manusia tu untuk pengetahuan orang kata child marriage, kat Malaysia boleh buat right? Okay, so kalau Malaysia boleh doesn't mean semua Malaysia kena pergi child marriage kita kena cari hmm. jalan untuk dia tak pilih yang itu, dia boleh pilih dan benda tu tak salah. Tapi kenapa dia, kita tak nak tunjukkan pilihan yang lain? Kita rah-rah-rah benda ni kita kata tak mau, tapi kita tak ada pilihan yang lain untuk anak-anak kita. So, our job sama macam yang soalan yang ditanya tadi tu, our job ialah ada banyak benda lain lagi, pilihan lain lagi yang agaknya lagi memotivatekan you jadi and build up a family of your own walaupun single yang lebih baik daripada just berkahwin semata-mata untuk aib. Semata-mata hmm. untuk tak nak kena tahan polis. Atau tak nak kena saman mana-mana. Okay. Thanks Fat. Alright. Uh, thank you B. Itu uh, saya akan balik uh, pada Azmi tentang um, bagaimana berbicara tentang preparation of marriage ini. Uh, ini satu topik yang sangat besar sebenarnya um, kerana perempuan dan tuan-tuan um, kesan perkahwinan kanak-kanak ini juga memberikan kesan yang cukup besar kepada gender based violence, um, keganasan berasaskan gender dan memberikan kesan kepada kehidupan mereka dari segi kesihatan mental dan juga keganasan rumah tangga. Mereka terdedah kepada keganasan rumah tangga a uh, 3 hingga 4 kali ganda ataupun perempuan uh, berbanding uh, wanita biasa. Baik, um Azmiza, kita ada soalan untuk um dikongsikan bersama Azmiza uh, dan sementara itu saya alu-alukan Dr Nazira Sadirun yang bersama kita. Beliau merupakan pengarah a uh, em um, uh, agensi a uh, dadah uh, negeri Selangor. Uh, Dr Nazira terima kasih bersama kami. Uh, okay Azmiza boleh dengar? Ya sila. Okay. Sebenarnya malam oh, ni saya banyak belajar kat Faith Ah uh, bagus bagus kita saling belajar. Uh -huh. Jadi apa saranan uh, uh, public pun sangat suka malam ni Azmi kalau kita tengok soalan dan um, sokongan pada malam ini um, bagi saya uh, amazing. Baik, apa saranan uh, bagi kanak-kanak um, perempuan yang mengandung? Okey suka sama suka Azmiza. Tapi mereka masih berumur, parents tak setuju yeah. untuk berkahwin tapi kedua-duanya masih berumur, muda dan nak dan ada plan nak serah bayi kepada keluarga angkat. Tapi anak perempuan sendiri nak berkahwin. Adakah wajar untuk parents beri kebenaran berkahwin dalam situasi begini atau ada saranan lain? Silakan. Saya rasa soalan ni sudah pun <laughs> dijawab oleh tuan Azmi tadi ya. Eh? Sudah pun jawab oleh Tuan Azmi tadi yang mengatakan uh, anak perempuan ini ada banyak potensi. Saya sangat setuju dengan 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 uh, point uh, Tahu, Tuan Miza, Azmi. Tapi yang tu, yang tu okay. kalau mak bapa, ini kalau budak perempuan tuan ha? tu tu Miza pun jawab juga. Tapi <laughs> nak kahwin? Kalau ni? Uh, tapi dia insis nak kahwin. Dia ada plan dah ni dengan pasangan dia nak bagi keluarga angkat dan sebagainya. Tapi nak kahwin juga. What do you think, Miza? Ya, yeah, uh, sama juga tu. Kita kena harus tanya dia apa yang dia faham dengan uh, erti perkahwinan yang dalam kepala dia tu. Dan kita harus betulkanlah uh, persepsi uh, yang sebenar. Maksudnya erti perkahwinan yang sebenar daripada apa yang dia bayangkan. Mungkin yang dia bayangkan tu lebih kepada lowi-dowi kan? Tapi hakikatnya uh, perkahwinan yang sebenar ni penuh dengan tanggungjawab dan juga uh, masa depan yang harus disusun satu demi satu kan. Bagi mereka nampaklah plan-plan tu. Uh, dan juga uh, kita harus tanya kemampuan mereka dan sebagainya kan uh, planning dari segi keuangan. kita tahu banyak kes-kes uh, perkahwinan uh, yang bercerai disebabkan oleh faktor ekonomi juga kan jadi kita takut um, bukan kita takut kita bimbang uh, mereka sebut mau kahwin tapi mereka tiada plan uh, dalam dalam urusan ekonomi itu jadi benda-benda ni yang perlu kita bentangkan pada mereka sesudah kita bentangkan semua planning-planning ataupun Uh, benda yang mereka harus consider dan kita tanya mereka semula Mereka masih mahu berkahwin ataupun bagaimana Uh, itu setakat ni. Okay. <laughs> tak pernah saya jadi kaunselor uh, uh, perkahwinan dah ni. Tambah dah, tambah <laughs> dah, tambah. <laughs> apa sila, tu? Sila. Um, okay, so basically biasanya uh, memang yang yang betul-betul serius nak kahwin ni bukannya sikit mm. eh, memang ramai tau yang kanak-kanak memang push dia kata dia dah ready nak kahwin dan dia memang nak kahwin, okay. Uh, so dia ada idea lah kahwin tu apa, okay. So basically yang saya guna, um, taktik yang saya guna ialah kita minta dia, kita kata okay boleh tapi dia tengah mengandung depan kita kan. So kita kata mm. apa kata kita kahwin lepas bersalin. Maknanya dia dalam tempoh hari ini anda mengandung sehingga tempoh ini habis pantang waktu itu adalah preparation nak tahu keserasian. Ha, jadi kita nak tengok dari segi dia kata sebab apa nak kahwin dia kata nak lelaki tu bertanggungjawab. Tanya lelaki tu bertanggungjawab tak? Nak. Dua-dua nak. So kita kata okey, definekan tanggungjawab tu apa. Sepanjang mengandung. Manni dia sepanjang mengandung tu dia kena datang melawat ke dia akan beli semua benda yang dia mengidam ke dia akan bawa pergi hospital ke tunggu ke apa biar biar budak lelaki tu ikut sekali. So kita orang memang galakkan kalau budak lelaki tu nak pergi ikut pergi klinik kesihatan ah tunggu kau 4 jam kat situ sebulan sekali ke 3 minggu sekali ke biasanya kalau dia tak tegar sangat lepas 3 minggu lepas 2 bulan dia cabut. Dia tak ada lagi dah sebab dia kena minta cuti dan sebagainya tahu. Tapi kita cakap tu tanggungjawab. Kan tu tanggungjawab. Jadi Uh, jadi kita kena ajar dia apa itu tanggungjawab sebab pada waktu kanak-kanak tu -kanak nak saya tak nak kita takut sangat dia lari dia lari maknanya dia, dia tak nak dengar cakap kita dia buat sesuka hati so tu tak nak so kita nak no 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 nak kahwin bagus jom kita plan kahwin tapi target kahwin dia lepas pantang tapi sekarang kena prepare untuk kahwin itu. Jadi tak bolehlah nak kata macam oh mak yang temankan pergi klinik. Ah ini ni ni. Mana laki kau? Mana laki kau? Ah so kita push macam tu. So in the end most of that bukan je kita nak push kata jangan kahwin tapi in the end kita akan tahu yang dia dia nampak sendiri pilihan dia lepas tu. Ah tapi I think i by now tapi ni dalam realiti masyarakat ya barangkali itu kita itu yang kita nampak sebagai aktivisme tapi dalam konteks komuniti masyarakat yang sangat mementingkan soal-soal aib ini dan juga persiapan keagamaan ya sebagai seorang isteri dan suami isteri ini melihat bahawa penangguhan perkahwinan ini Uh, adalah suatu perkara yang dahsyat lah ya? yang, yang tidak Tepat. boleh Tapi Pat, soalan, soalan asalnya bila budak tu yang nak kahwin Jangan balik bukan pada kena soalan kena... asal Jangan balik okay. pada soalan asal Kita nak lihat okay. realiti pada hari ini yang ah, maknanya ada sokongan perkahwinan itu ia mesti dipercepatkan bukan seperti yang okay. ni sebut tadi bagi tempoh masa masa Itu kalau budak-budak, budak, kalau parents tak nak kalau parents tak nak kahwin tapi budak nak kahwin so itu yang kita buat Okay, kalau parents tak nak tapi budak nak sebab kita tak mau dia gaduh dah. Dia dah memang gaduh dah mak bapak dengan anak tu. So kenapa kita nak tu lagi kan ikut pilih mak bapak. Tapi realiti dia bila kita kata pasal uh, pilih kahwin juga, uh, mak bapak yang nak push nak kahwin tu apa uh, tu bagi bagi saya lah waktu uh, first of all dia orang takkan dapat masuk saya punya rumah perlindungan. Itu memang first kali apa lah, ni syarat Terus, kalau macam tu tak boleh datang sini kena jaga sendiri sebab saya hanya jaga saya, saya tak nak tiba-tiba semua budak budak tengok dia ni kena kahwin yang lain semua sedih-sedih tak ada siapa nak kahwin dengan budak-budak perempuan yang kat rumah saya tu semua dah nangis-nangis tak mau so kalau you nak kahwin you kahwin sekarang You keluar and you kahwin sekarang. Pergi bawa mak bapak tu pergi kahwin dan sebagainya macam tu. But, kita akan monitor for the first uh, few months. Okay? Tapi, pada masa yang sama, sorry Fad, bila parents datang nak bawa anak dia nak bawa balik nak kahwin tu, memang I spend more time dengan parents dia tu. And most of the time, bukan mak bapak yang nak kahwinkan. It's the pakcik, makcik tu, nenek keliling kampung tu yang pressure dia orang suruh kahwin. Bukannya tu. Jadi, itu pasal untuk yang ada rumah perlindungan, kami untung sebab kita boleh tarik. Dia kata macam, kalau malu sangat, tak apalah kita jaga dulu. Okay, jadi lepas tu bila dah reda semua baru kita kita plan balik. Another thing is saya tak percaya pada bohong. Saya tak percaya pada cover. Maknanya buat balik, ah ni ambil anak angkat kat KL, kena buat kat longkang. Saya tak buat semua macam tu. So basically you have to know. Ah, uh, message tu mesti. Sebab restu tu penting. So restu tu penting. Jadi I think that is how I would push it lah sebab macam ni lah. Worst thing that can happen, dia orang kahwin tau. Dia orang dikahwinkan dengan dengan tak tahulah lelaki yang tak nak bertanggungjawab ke apa ke tu satu. But so kita tak rugi bila kita try sehabis mungkin. Tak rugi untuk kita bila try sehabis mungkin sekurang-kurangnya tu. And last sekali pada siapa-siapa yang tiba-tiba kata oh dia ni nak kahwin lah. Lepas tu lepas tu dalam situ sepupu papa seorang dua akan cakap patut ni tak kahwin kesian dia kena kahwin kan. What you can do? Kesian tu tak membantu. So apa tu jangan nak kesian-kesian. What you should do ialah memprepare dia. Jika berlaku any keganasan rumah tangga, jika ada apa-apa problem dalam rumah tangga tu, jangan sembunyikan just because you choose kahwin itu. Ah uh, jangan rasa macam ini adalah hukuman sebab dah yeah. Yang dulu menikah jadi apa-apa jadi terimalah. No. Advocate kalau kena pukul sekali, report. Advocate tu, advocate tu, advocate tu. Because itu yang kita orang buat. You nak kahwin tak apa, tapi you kena tahu apa jadi dalam perkahwinan dan bila benda tidak berjalan lancar, apa yang anda boleh buat. At any age, kita pernah tengok, saya baru kena tiga kali, mungkin sepuluh kali baru saya boleh buat report ke? Macam tu sekali tau perempuan ni sebenarnya Sebab dia rasa bila dah terbeban sebab kahwin Dia terpaksa ikut semua tu No, she still a child Yang tak ready pergi kursus kahwin dan sebagainya Jadi dia belum bersedia So to me, apa-apa pun langkah yang dia buat Kita as an activist advocate, ada jalan Ada two step ahead lagi Yang kita boleh advocate terhadap mereka ni Bukan bila kahwin kita lepas tangan No, bila kahwin lagi kita kena jaga sebenarnya dan kita kena siapkan dengan semua modul-modul apa semua nasihat-nasihat pasal hak wanita, hak isteri yang betul dan jalan-jalan agensi berwajib untuk sampai ke mereka. Okay, okay. Itu saya punya. Alright, thank you Mi. Ada soalan last untuk Mi kejap lagi tapi kita nak balik pada Nija. Emm um, memang uh, siaran kita pada malam ini adalah untuk memberikan ruang yang luas kepada penonton uh, untuk bertanya uh, supaya mesej yang kita cuba sampaikan melalui topik pada malam ini sampai dan Uh, saya cukup terharu dengan semua sokongan soalan-soalan yang cukup meriah ni uh, saya tak cukup masa kita sejam ni tapi saya cuba untuk sampaikan soalan tuan-tuan dan perempuan kepada kedua-dua panelis. Baik Mijah ada satu soalan tapi sebenarnya soalan ni dah jawab tapi eh uh, kali inilah siaran pertama kita kita jawablah Mijah ya. Um soalan daripada Mat Lazim ya tak tahu Mat Lazim disukun ke Mat Lazim uh, apa ni um apa tindakan ibu jika anak perempuan dia sebut sudah mengandung even baru tingkatan tiga ya. So soalan ni telah pun dijawab oleh guru dua, -dua, -dua panel sebenarnya tapi barangkali uh, beliau mahu soalan ini bersungguh-sungguh dijawab uh, Mija. So silakan. Mija mute. Okay selalunya ibu bila dapat pengakuan daripada anak tu mesti terkejut kan. Anak sendiri mengandung tak kahwin lagi kan. So uh, pertama sekali uh, bila ibu mendengar anak mengaku dia mengandung Ucapkan uh, punci dia kerana dia berani untuk mengaku dia mengandung Sebenarnya untuk mengaku mengandung ni Mengaku yang dia sedang um, bau aib lah bila, bila kita berada dalam masyarakat ni Masyarakat selalu akan kata mengandung luar nikah ini ada satu aib kan Ini ada satu bebanan yang besar uh, untuk anak tu sendiri Sebab dia tahu dia, dia pun uh, tak kahwin lagi kan Sekejap, uh, sekejap yeah. kalau Kak Fok boleh sambung Selain daripada aib kerana mengandung tu Dia ada satu lagi aib yang besar adalah bila anak ini berbinkan Abdullah Ya. Yeah. Okey. Uh, jadi macam mana Mija kita nak advice pada masyarakat ni? Okay kita kita balik ya, yang soalan tadi eh belum selesai lagi. Satu kita puji anak tu kerana dia berani untuk mengaku bahawa uh, dia mengandung. Kemudian uh, bila uh, sebab saya rasa soalan ini lebih kepada tindakan uh, ibu tu mahu tahu tindakan yang sepatutnya dia ambil uh, bila anak tu mengaku dia mengandung kan. Tingkatan tiga ni muda lagi. Jadi pelan-pelan uh, uh pelan -pelan tanya uh, kenapa uh, mengandung tu uh, baga bagaimana benda tu boleh berlaku uh, macam mana boleh mengandung ni kan tapi bukan dalam keadaan yang stres uh, tanya dalam keadaan yang uh, damai santai uh, tapi uh, seriuslah untuk mengetahui uh, bagaimana benda ni uh, boleh berlaku dan kita mahu mencari solusi ini antara ibu dan anak itu mahu mencari solusi kemudian jika um, mengandung itu berlaku disebabkan uh, kita kena tahu um, disebabkan oleh uh, dia rela ataupun dipaksa. Tapi kita kena jelas tingkatan 3 itu umur dia 15 tahun kan. So kalau berlaku sebarang perhubungan seks itu memang uh, kita panggil statutory rape, kan. Itu memang um, uh, di bawah kategori rogol lah uh, walaupun dia rela, rela rela ataupun tidak rela. Dia masih lagi bila berlaku je perhubungan itu memang di, dalam kategori rogol. So um, itu yang um, Uh, diskusi antara dua anak tu dan keluarga sendiri mak itu sendiri harus berani uh, untuk uh, uh, berbincang uh, dan membuat keputusan adakah kes itu perlu di report ataupun tidak kan Kak Fad? betul okay. betul yeah. okey so, dia menuju ke arah situlah so eh uh, uh, ya yeah, begitu <laughs> okey terima kasih Mija a uh, tuan-tuan dan puan-puan terima kasih sekali lagi a uh, overwhelm malam ni uh, kita punya kotak a uh, message uh, saya bacakan satu komen ya daripada akan saya pegawai JKM Muhammad Rizal Abdul Majid yang menyebut bahawa kena explain kepada mangsa erti perkahwinan tanggungjawab dan erti ibu dan bapa muda keluarga terutama lelaki memang nak kahwinkan anak mereka sama ada untuk tutup kes atau nak ambil tanggungjawab tapi selalunya itu semua keputusan keluarga kita nak elakkan kes janda muda yang terpaksa besarkan anak sendirian bukan sedikit kes uh, begini dan yang lain setuju untuk um, di uh, advokat lah ya isu-isu ni. Uh, soalan uh, yang penting tadi daripada Ahmad Siddiq ini uh, me uh, berkaitan dengan pengangkatan ya. Uh, dia kata uh, pengangkatan ataupun surrogacy adalah least favored. Uh, boleh share satu case untuk kami belajar dan faham kenapa side least favoured, Ini dah macam kata-kata ulama ni saya izni, ya. Kenapa? Hmm. Si <laughs> Azmi tidak bersetuju khilaf tendangan ini. Jadi kan. uh, abang tak, dia. saya kena iaitu <laughs> iaitu memang untuk saya punya personal lah sebenarnya kan. Of course lah pengangkatan bukan benda yang salah kan. Dia ada banyak kebaikan dia kan. Tapi why I I push macam tu. So bila girls datang, Bila orang-orang kita orang Melayu ni datang cakap macam ni kan. I, I want them to know apa dia sebelum dia datang jumpa saya tau as I ask me. So bila dia tahu datang jumpa saya ni memang tak, jangan cakap pasal pengangkatan. Jangan cakap pasal pengangkatan sebab, I, I sebab dia tak tahu pun sebenarnya mana satu. Tak ada siapa yang study pengangkatan daripada universiti sebab besar cita-cita dia nak buat jadi anak angkat. Tak ada. Jadi why um, pengangkatan tu? Because too many cases yang nak minta balik. When they are too young, dia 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 bagi bayi dia untuk buat pengangkatan Lepas tu nanti nak minta balik. So saya fed up lah. <laughs> Kalau macam tu kita nak tempat yang eh, So, so benda macam tu akan menimbulkan lagi banyak. You know and then untuk mereka yang mencari ibu bapa angkat ni kan agensi-agensi ke atau kawan-kawan tu kan. Pun kita tak nak pening kepala aku dah cari tempat selamat tu bayi ni tiba-tiba dia nak minta balik pula. That was a personal reason why I tak galakkan. Tetapi untuk kes-kes kami yang mengandung macam 13, 12, 10, 9 memang automatically lah uh, buat pengangkatan. Nah, yang tu no doubt about it lah. Tapi biasanya 14 masih bersekolah ke tidak, uh, 15 masih bersekolah ke tidak tu dia ada 50-50 kat situ. Tapi 16 ke atas tu uh, biasanya dia orang memang dah tak tu tak nak ke sekolah dan sebagainya. Tu kita buat tu. Tak, kita akan um, kita akan tak galakkan pengangkatan. Tapi kalau diorang sendiri nak uh, macam umur bersekolah dan kata nak belajar lagi dan kita akan terus tu dan kita tak ada nak tanya apa-apa lebih-lebih lagi about it pasal bila dia kata dia nak belajar nak dapat budak perempuan kata nak sambung belajar tu it's a big deal itu kejayaan yang dia tahu potensi diri dia jadi that is the reason dia bukannya ada reason scientific ke sosiologi ke apa ke tak ada tapi girls are different tau once they want on the pregnant But once they are pregnant dengan hormon and everything, they are different. Okay, ada ah, dia tak ada lagi uh, ah, cinta pada pertama macam dulu-dulu, tak ada. They are not like that anymore. They they have this sense of responsibility dan ada yang, dan why dia terjerumus balik kalau mengandung kali kedua, kali ketiga? Sebab tak ada siapa nak bimbing dia. Dia kata, alah, alah, alah aku dah jahat macam ni, orang kata aku jahat, baik aku buat lagi, baik aku buat lagi. That's what happened. Bukannya dia orang saja nak pregnant kali kedua, kali ketiga. No. So salah kita untuk stigmatize atas kesilapan dan bila dia kanak-kanak bawah 18, mereka memang akan buat silap macam-macam jenis kesilapan. Cuma kesilapan dia pilih adalah termengandung. Itu kesilapan dia. But we have to bimbing dia orang balik. Kalau tak, dia akan hanyut dan kita yang salah. So that's the okay. reason why. Tak itulah. Okay. okay, alright. Uh, saya, uh, uh, kita ada lebih kurang lima minit saja lagi. Terima kasih tuan-tuan perempuan yang terus menerus memasukkan soalan dalam uh, kotak soalan ini uh, yang saya rasa tidak adil lah untuk um, kita um, uh, maknanya untuk pihak kami uh, untuk mengambil perhatian soalan-soalan ini sebab semuanya sangat penting tapi kita hanya ada lebih kurang 4 minit saja lagi untuk habis sesi ini dan kita jangan lupa untuk uh, saksikan uh, lagi sesi ini um, dengan tajuk yang lain um, barangkali uh, pada minggu-minggu yang akan datang barangkali untuk minit-minit uh, terakhir ini uh, saya lihat soalan-soalan uh, yang tertumpu kepada uh, Mija dan juga uh, Azmi masih lagi berkisar tentang um, bagaimana untuk um, Uh, prevention lah ya, uh, abstain uh, daripada berlakunya isu-isu ini. Barangkali Azmi untuk kesimpulan, um, kita boleh juruskan kepada balik kepada soalan-soalan yang terkait rapat dengan mendidik anak lelaki untuk tidak mengandungkan anak orang hmm. lain sebab ada beberapa soalan yang terkait rapat dengan itu ni. Jadi saya simpulkan pandangan mereka itu untuk jadikan soalan kepada Azmi bagaimana mendidik anak lelaki uh, untuk tidak mengandungkan anak orang lain dan untuk Azmiza barangkali untuk um, empower ya yeah, anak-anak gadis uh, bagaimana untuk bagi nyelakkan mereka daripada membuat pilihan yang salah barangkali dan juga mewujudkan um, shield ya yeah, pelindung um, bagi anak gadis ni silakan um, barangkali satu minit setengah setiap seorang Okay, kempen untuk uh, untuk anak-anak lelaki ni memang kita jarang dengar. Okay, so sebenarnya it's something very sexy pun sebenarnya untuk tu. Tapi untuk model untuk tidak sentuh, uh, untuk tidak memulakan ke apa ke, I think model yang nak kena ada kat situ, um, I, I, I amat suka yang yang nampak ala-ala islami ustaz sikit sebenarnya because there's a lot of girls yang sebenarnya agak tertarik pada itu so it's good and sempena sebab dah tengah 30 saat ni sempena esok valentine saya nak sarankan kat sini tolonglah doa sangat tak ada lah lagi 8 bulan down the road kita akan dapat banyak anak valentine ini anda ingat semua duduk kat rumah jangan terus sangka sebab pkp tidak berlaku ya so sebentar oh, pada pendapat saya pkp inilah paling ramai sekali tempat saya waiting list 6 budak nak bersalin tak lama lagi tak cukup tempat hmm. jadi um, but the advocate for boys tu Uh, eh, yang paling penting tu adalah dia kena faham Actually dia kena faham apakah itu hormat wanita tu Sayang perempuan dan hormat wanita tu kan adalah topik yang dia orang minat So bincang, bukan bincang Talk about it, talk about it how you see a woman tu sebenarnya Jadi I think yang tu yang dapat uh, buatkan dia orang tertarik Sebelum pergi kepada bahagian undang-undang yang lain Terima kasih semua, terima kasih Okay, terima kasih Mi, hormat wanita Okay Azmiza, satu minit setengah Okay Kak Fat, uh, kalau nak certoh tentang empowerment ni besar sebenarnya tajuk dia eh. Uh, empowerment anak-anak uh, garis kita tapi yang penting uh, uh, kebanyakan anak-anak perempuan kita bila terlibat dengan hubungan uh, cinta ni kan, uh, mereka mencari perhatian sebenarnya. Uh, dan kebanyakan kes yang terlanjur ni bila diminta uh, dibuktikan cinta, kalau betul-betul cinta mereka Uh, cinta cinta lelaki tu uh, serah diri kan jadi kita harus uh, empower anak-anak kita so, uh, dengan tagline line uh, sayang diri sendiri dulu eh uh, sebelum uh, menyayangi orang lain kan itu satu yang kedua uh, kita harus uh, uh, dalam keluarga tu sendirilah uh, uh, kita kena empower dan juga um, um, kena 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 uh, mendidik bukan mendidik juga membina uh, ibu terutama ibu eh ibu yang dekat dengan anak perempuan ni ibu yang tahu Uh, apa hak-hak yang ada pada anak mereka dan bagaimana untuk membina potensi anak perempuan mereka dan bagaimana untuk anak perempuan mereka menyelamatkan diri uh, ataupun um, apa ya uh, mengetahui uh, berdepan dengan cabaran dunia di, di luar lah. Uh, cinta yang betul cinta tak betul dan sebagainya begitulah Okey. Right. Uh, okay. terima kasih Azmi uh, khas dari Kelateh. Uh, barangkali uh, saya perlu perkenalkan uh, setiap aktiviti uh, aktivis kita yang bersifat lokal ini tentera perempuan supaya tentera perempuan uh, boleh uh, uh, menyebarkan menyebarkannya maklumat dan juga bersama membantu aktivis-aktivis um, kami di setiap lokal negeri. Uh, jadi terima kasih sekali lagi kepada um, yang berbahagia uh, rakan mengadu saya Tuan saya Azmi dan juga rakan um uh, adinda saya lah ya uh, azmiza yang bersama kita pada malam ni minggu depan kepada perempuan minggu depan kita akan ada lagi isu-isu yang panas dan menarik um sebenarnya sangat sukar untuk pada malam ini kami uh, untuk menyalurkan uh, vibe uh, soalan soalan kepada panel dan uh, saya rasa panel-panel uh, pun uh, uh, sangat semangat pada malam ini dan ini adalah sesi pertama uh, coffee with Fame dan insyaallah kita akan bertemu lagi dalam minggu hadapan dengan isu-isu uh, yang lebih menarik isu-isu sosial yang lebih menarik dan berkenalan dengan aktivis-aktivis sosial yang sedang bekerja keras uh, untuk menyelamatkan masyarakat dan komuniti dalam tempoh pandemik ini khususnya dan juga um, insyaallah uh, saya mohon maaf atas segala um, barangkali kekurangan dalam pelaksanaan pertama kali ya, program pada malam ini dan insyaAllah kita jumpa lagi minggu depan. Terima kasih pada panelis kami, Syed Azmi dan juga Azmiza. Assalamualaikum dan selamat malam.